Vision lah. Vision. Ah, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Ni Kukun pun not bad lah, Kukun ni. Dia suka main tu, Office. Zin tu punya sniper, apa? Pakai ni kurang. Tak, tak. Aku rasa Arif lagi syak. Betul? Ah, dia tak ada lawan tu. Eh, dia dulu bodek aku, bodek aku. Bawa kau, bawa kau tu. Tak ada. Tak ada. Kat top. Mission accomplished. Oh, tak ada. Serius ah? Night dead ah? Let's roll. Double kill. Sakit naik kulit dua. Ultra kill. I'll stop you lagi. Alah, hai laju. Top dia last. Pergi lagi Iman. Mantap. Lock and load. Grenade. Office orang. Ha, LA 2, LA 2. AB2. Halat. LA masuk A. LA pergi A. Goman. Elu. Elu. Office. Tentu office ni. One more kiri kau. Eh, bawa kau. Okay, dah boleh pergi. Pergi relax. Kita duduk top B. Ada, duduk bawah. Duduk office. Lepak dulu, tenang-tenang dulu bosku. Apa tu dia? Laju siapa dia rotik. Dia panjat ke? Laju, gini. Ada dua kat ofis tu tadi. Apa? Tiga top, Pan. Lu tak info, Pan. Tak, aku tertemu. Rest dia ada. Patut dari tadi, Cak. Aduh. Semua top tadi. Tiga top. Sapu lah, Fahmi. Kill Zadak tu. Ah, tu? Tak. Oh, letup. Kepala letup terus. Sakit tu, Zin tu. Dua B. Headshot. Nice. LA kau rasa dalam toilet sofa. Eh Allah, satu lagi. Opi lah. Mission accomplished. Oh, orang tolak ni. Gila lah. Jangan fokus top dengan A ni. Ada lah Office Rick, ada? Tak ada. Eh, pop! Dia ketok kan? Bangang ni guys, kejut aku. Ada top kan? Tak ada. Rapat kanan. Top dia rapat kanan. Cowboy, Coggle. Dua orang tau rapat kanan. Jaga. Alamak, terlepas rapat. Alah, respon dia. Respon kanan eh. Kita tengok camp pun, nak tunggu.
Farming dia ke bawah. Farming dia bawah. Belah kiri kau. Down. Oh, base dia dekat tangga di top, di top. Dia. Piu piu piu. Ada launcher, tak ada launcher. Ada. Aku tak cek sini. Dia pergi. Sofa top babi tu lah. Sofa top, sofa top. Aku jalan je, aku tak cek esok. Buat aku nak BS. Pakai ni apa eh. LB satu sofa top. Dia pergi top kot. Maksudnya, dengan korang. Mission accomplished. Tadak siap depan ni. Let's roll. Grenade. Fire in the hole. Allah. So far eh? On the way. Dah so far. Ni mana rainbow meh? Ah, set. A bomb has been planted. Dia dekat dia kita sofa. Sofa tangga. Tak ada. Tak kami. Tak kita dia. Wait, terjun lagi. Apa lagi top? Aku ya Allah aku terkeluar dari stok tu. Woi, hey, hey. Bom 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 dari stok. Aku terkeluar. Oh. Chill, dah pergi. Kena cantik je. Bom. Hey, dulu lah. Baik, baik. Baik, ada kit. Baik, mami, si baik, mami. Gila. Bodoh lah bom dia tu. Dia pun kena kat top sofa. Set AB, tak payah fikir-fikir. Fikir nanti lepas set. Top dia ada, takut pergi top B tu. Sofa dia ada, sofa dia ada. Set. Duduk, kau duduk sini, duduk semua. Main, ada. Ada lagi ke? Tak, belah kanan tu tadi. Ui, mana ni? Shotgun. Tak kena. Itulah. Tak lah, dia boleh top eh. Dia boleh top datang. Shotgun, shotgun. Kena kekal siap.